Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak. Alhamdulillah berjumpa kita lagi pada hari ini. Hari ini kita akan belajar tadabbur surah Al-Ikhlas. Okey, sebelum tu kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur anshur alaina من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم والحمد لله رب العالمين آمين Baiklah anak-anak. Kita akan teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, yang pertama berkaitan pengenalan surah Al-Ikhlas. Baiklah, kalau kita rujuk pada muka surat 26, 27, 28 dan 29. Okey, kalau kita melihat dekat situ ini adalah rangkuman aa, kesemua yang ada dalam buku teks. Okay, jadi kita lihat dahulu apakah dia pengenalan surah Al-Ikhlas. Yang pertama, surah Al-Ikhlas merupakan surah yang ke-112 di dalam Al-Quran. Ha, dekat dalam Al-Quran ni ada berapa berapa surah? Ada 114 kesemuanya. Ha, tapi surah Al-Ikhlas ni merupakan surah yang kedua terakhir. Okey. Kemudian surah ini mengandungi empat ayat, merupakan surah Makkiah yang bererti diturunkan di Mekah. Kalau surah itu diturunkan di Madinah dinamakan surah Madaniyah. Okey. Surah ini diberi nama Al-Ikhlas kerana menegaskan kemurnian Tauhid kepada Allah. Ha, itu sebab ianya diberi nama Al-Ikhlas. Bukan diberi nama macam surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul A'udhu Bi Rabbin Nas. Dinamakan surah An-Nas. Kerana pada ayat pertama tu ada perkataan An-Nas. Begitu juga dengan surah Al-Falaq. Qul A'udhu Bi Rabbil Falaq. Falak. Dinamakan surah Al-Falaq. Tapi surah Al-Ikhlas tidak dinamakan Qul Huwallahu Ahad. Ahad, kan Ia tidak dinamakan surah Ahad Diberi nama Al-Ikhlas Disebabkan Untuk kemu, aa, menegaskan Kemurnian Tauhid kepada Allah, apa dia Kemurnian Tauhid kepada Allah, aa, lepas ni Kita lihat, okay? Kemudian yang kelima, Allah memiliki Sifat sempurna Yang menafikan segala bentuk perkara Syirik kepadanya aa, Itu adalah antara Pengenalan yaitu uh, untuk menafikan segala bentuk uh, menyekutukan Allah, menduakan Allah. Okey? Nah itu yang dikatakan uh, surah Al-Ikhlas ni tentang kemurnian tauhid. Maknanya kita kena tahu betul-betul yang Allah itu Maha Maha Esa, Maha, maha tunggal, tidak berbilang-bilang. Okey? Kemudian yang keenam sesungguhnya tidak ada sesuatu makhluk yang menyamai dan menandinginya. Aa, tak ada sesiapa pun yang boleh menandingi aa, kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala dari segala bentuk eh tak ada. Okey kemudian yang seterusnya aa, sebab turunnya surah al-ikhlas. kenapa diturunkan surah al-ikhlas ni? Okey kita lihat dekat sini pendapat pertama Oke, okay, pendapat pertama mengatakan bahawa aa, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang dalam perjalanan pindah dari Mekah ke Madinah, Rasulullah melihat jauh di belakang seseorang yang sedang mengejar beliau dengan berkuda. Di saat itu, datang Jibril kepada Rasulullah lalu berkata, "Hai Muhammad, suraqah mengejarmu dari belakang dan hendak membunuh engkau." Tetapi Tuhan telah memerintahkan kepada bumi agar taat kepadamu. Tidak lama kemudian, sampailah surakoh kepada Rasulullah. Dia segera menghunus pedang mengenai kulit Rasulullah. Tetapi dengan izin Allah, surakoh berserta kudanya terbenam ke dalam bumi hingga tak berdaya apa-apa lagi. Rasulullah menoleh ke belakang dan surakoh berkata, Tolonglah aku wahai Muhammad, aku tidak akan berbuat sesuatu kepada engkau. Kemudian Rasulullah menarik surakoh dan kudanya dari dalam bumi. Surakoh pun selamat dan ia berkata, Terangkanlah kepadaku wahai Muhammad tentang Tuhanmu yang mempunyai kekuatan yang besar ini. Adakah ia terdiri dari emas atau perak? Rasulullah menundukkan kepalanya, terhening sebentar. Kemudian turunlah Jibril dan berkata, Hai Muhammad, Qul huwallahu ahad. Sampai pada akhir, hayat, akhir ayat. Inilah salah satu sebab turunnya surah Al-Ikhlas. Anak-anak semua faham ke? Okey, ceritanya tadi tu, okey. Masa Nabi tengah berhijrah dari uh, dari Mekah eh, ke Madinah, Rasulullah nampak dah dekat belakang dia ada uh, seseorang tengah mengejar dia menggunakan kuda. Ha, jadi masa tu Jibril dah bagi tahu dengan Nabi. Jibril kata ada seperp orang tengah kejar. Okey. Kemudian sampailah surakah dekat uh, Nabi Muhammad. Kemudian a uh, surakah tadi tu nak membunuh Nabi kan. Jadi dia hunuskan pedang dia sampailah kena dekat kulit Rasulullah. Okey. Jadi masa tu uh, dengan izin Allah a uh, surakah tiba-tiba uh, terbenam. Ha, terbenam ke dalam bumi. Okey, lepas tu bila dah terbenam tu, Rasulullah pun tengoklah kat belakang. Aa, dia kata, Aa, apa surah Qoh kata, tolonglah aku Muhammad. Dia kata, aku tak nak buat apa-apa. lepas tu Rasulullah pun tariklah tangan surah Qoh dengan kudanya tu. Aa, lepas tu, bila surah Qoh pun dah selamat, Aa, surah kau pun tanyalah dekat Nabi. Dia kata, Ter terangkanlah tentang Tuhanmu. Dia kata kan, Aa, tentang Allah terangkanlah. Apa yang aa, kekuatan, aa, kehebatan Allah yang menyebabkan dia jadi macam tu. Macam tu lah. Dia kata eh. Aa, terangkan kepada kepada dia. Aa, tentang Tuhan. Aa, tentang Allah yang mempunyai kekuatan. Aa, yang besar ini. Dia cakap kan. Aa, adakah ia terdiri dari emas atau perak. Aa, lepas tu Rasulullah pun tundukkan kepala. Bila tunduk kepala dia menjadi macam tu. Kemudian Jibril pun kata. Aa, dia kata. Uh, kul huwa Allahu ahad. Uh, Jibril suruh uh, Nabi kata, Hai Muhammad, kul huwa Allahu ahad. Uh, itulah namanya. Uh, uh, itulah dia punya sebab turunnya surah Al-Ikhlas. Okay. Kemudian pendapat yang kedua. Okay, ini adalah pendapat yang kedua. Eh. Sebab turunnya surah Al-Ikhlas kerana kaum musyrikin menanyakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang nasab Allah. Dia tanya tentang Allah ni aa, siapa mak dia, aa, ayah dia, keturunan dia, anak dia ada ke tak ada. Aa, jadi turunlah surah ini untuk menerangkan bahawa aa, Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Okey, kita akan lihat selepas ini seterusnya kita lihat apakah ganjaran membacanya menyamai 1/3 al-Quran ha, hebatnya kita baca je dah boleh menyamai 1/3 al-Quran okay, kita lihat orang membaca surah al-ikhlas satu kali sama ganjarannya dengan memperoleh ganjaran membaca 1/3 al-Quran jadi kita membaca surah al-ikhlas 3 kali mendapat ganjaran seperti membaca satu al-Quran Masya Allah hebatnya ganjaran dia kan. Aa, kita baca 3 kali je dah dapat 30 juzuk. Baca sekali kita dah dapat ganjaran dia seperti 10 juzuk Al-Quran. Siapa nak baca? Okey lepas ni berlumba-lumba baca eh. Okey kita lihat yang pertama maksud surah Al-Ikhlas. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Qul huwallahu ahad katakanlah wahai Muhammad tuhanku ialah Allah yang maha esa ha nah, inilah yang tadi uh, masa uh, orang musyrikin tanya dekat nabi kan yang jibril suruh nabi kata qul Allahu ahad uh, katakanlah wahai Muhammad Allah yang maha esa uh, yang maha esa ni apa maksudnya uh, katakanlah uh, wahai Muhammad tuhanku iaitu Allah yang maha tunggal. satu je, tak ada yang lain. Tuhan itu hanya satu, tidak berbilang-bilang. itu maksud dia Ahad. Okey. Kemudian yang kedua, Allahus Allah yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat. Maksudnya kalau kita nak memohon pertolongan, kita tak perlu nak minta pada benda lain, kita hanya minta kepada Allah sebab Allah yang mendatangkan semuanya yang membuat sesuatu ha, semuanya atas kekuasaan Allah. Ha, kalau misal kata kita sakit, kalau misal kata kita uh, berlaku sesuatu bencana atau apa-apa sahaja yang kita nak minta, kita hanya minta kepada Allah, bukan pergi dekat bomoh. bukan pergi uh, percaya dengan benda-benda yang uh, apa lain selain daripada kuasa Allah. Maksud ayat yang ketiga dan keempat lam wa lam yulad ia tidak beranak dan ia pula tidak diperanakkan. Apa maksud ia tidak beranak? Maksudnya Allah itu tidak ada anak. Okey. Dan ia pula tidak diperanakkan. Maksudnya Allah itu tidak diber, ya, di diperanakkan. Tidak ada mak ayah. Ha, itu maksud dia. Aa, tak ada mak ayah, aa, mak ayah pun tak ada, atuk nenek ke tak ada eh. Jadi Allah ini tunggal. Aa, itu dinamakan tunggal. Tak ada siapa-siapa keturunan dia. Dia sorang-sorang aja, Eh? Okay, jangan tanya pula lepas ni. Aa, habis tu Ustazah macam mana Allah ada? Aa, Allah ada sejak daripada azalinya. Sejak daripada mula-mula. Allah yang ciptakan kesemuanya. A bumi matahari semua alam semesta ni semua Allah ciptakan. Okey. Seterusnya ayat keempat, walam yakullahu kufuwan ahad. Dan tidak ada sesiapa pun yang setara denganNya. Ah maksudnya tak ada sesiapa pun yang boleh menandingi kekuatan kehebatan Allah. Ah tak adalah bukan nak kata ah oh, ustazah ada ustazah Superman tu, aa, ada Iron Man lah, ada Uh, apa apa macam-macam lah kan. Uh, semua tu tak ada kuasa Ultraman sekalipun. Boy-boy kuasa tiga pun tak ada. Itu semua cerita kartun. Cerita di alam maya. Eh? Uh, tak ada yang sebenar macam tu. Uh, hanya Allah yang ada kuasa. Okay, seterusnya. Tuntutan surah Al-Ikhlas. Apakah dia yang kita kena pelajari tentang uh, tuntutan dia. Yang pertama, Islam agama Tauhid. Ah, yang seperti saya kata tadi lah. Kita kena yakin Allah itu Maha Esa. Kemudian bila kita dah tanamkan keyakinan yang Allah itu hanya satu. Allah itu yang tunggal. Jadi kita kena sentiasa ikhlas dalam buat ibadah. Ah, jangan mengharapkan aa, disebabkan aa, nak apa nak dapatkan aa, pujian kan. Ah, okay. Jadi kita buat sesuatu kena lah ikhlas. Kemudian membanyakkan menyebut kalimah la ilaha illallah. Apa maksudnya la ilaha illallah? Tidak ada tuhan selain Allah. Okey. Kemudian yang kedua, Allah tempat meminta pertolongan. Aa, kita hendaklah memohon pertolongan hanya kepada Allah macam yang saya bagi tahu tadi. Kemudian aa, menghindari diri daripada perasaan putus asa bila kita dah percaya, kita dah yakin Aa, yang kita akan minta pertolongan kita minta tu pada Allah. Jadi kita tak boleh putus asa. Aa, kalau misal kata aa, kalau benda tu kita minta minta-minta tapi Allah belum kabulkan kita jangan give up. Kita teruskan mungkin Allah nak gantikan sesuatu ataupun Allah mungkin aa, apa nak gantikan sesuatu yang aa, lebih lagi aa, kebaikannya. Kadang-kadang yeah. ada benda yang kita nak Kadang-kadang Allah tak bagi. Ha, sebab uh, benda tu kita tak tak ni pun uh, maksudnya benda tu tak baik untuk kita. Ha, mungkin uh, katalah macam kaya eh Allah tak bagi kita kaya. Mungkin disebabkan dengan uh, bila kita kaya tu kita jadi sombong macam tu eh. Jadi Allah uh, kata uh, Okay okey yang A ni tak perlulah kaya. Yang A ni dia macam ni je minta-minta-minta uh, tetap macam tu juga. Ah uh, contohlah macam tu eh. Okey. Jadi apa-apa yang berlaku kita cuba lagi, cuba lagi, cuba lagi. Okay, dan ada hikmah, ada kebaikan di sebalik apa yang Allah dah tentukan. Okay. Kemudian bersangka baik dengan setiap ketentuan Allah. katalah balik dari sekolah tiba-tiba terlanggar batu, jatuh, uh, kan? jadi bersangka baik. fikir balik, uh, kenapa terlanggar batu ni? Salah jalan ke? takkan uh, habis tu uh, uh, salah saya kalau saya hari ni ada buat apa dengan mak ada buat apa dengan cikgu dengan kawan-kawan oh mungkin Allah nak uh, nak nak tutup balik nak apa nak tebus balik saya punya kesalahan-kesalahan dosa-dosa saya tu dengan cara macam ni oh mungkin Allah nak uh, kurangkan saya punya uh, dosa uh, disebabkan saya menanggung kesakitan uh, macam tu kan. Ha, jadi setiap yang berlaku tak kiralah dugaan tu berat ataupun ringan kita kena bersangka baik sebenarnya ada sesuatu aa, hikmah yang tersembunyi okay hanya Allah yang tahu seterusnya aa, yang ketiga Allah tidak mempunyai anak dan pasangan okay kita kena lihat kita kena renung ciptaan Allah dan mengagumi kekuasaannya kalau kita aa, boleh lihat dekat luar rumah ataupun kita bila kita pergi jalan-jalan pergi mana-mana kita lihat tempat yang cantik ataupun uh, alam sekeliling kita ni. Uh, tak perlu dek jauh-jauh dekat luar, kita tengok diri kita sahaja. Okay? kita lihat jari kita kalau tak ada ibu jari apa yang akan jadi? Macam mana kita nak makan kalau tak ada ibu jari? Kan? Uh, lepas tu kalau lidah kita tak ada, macam mana kita nak makan? Macam mana kita nak bercakap? Nah, itu hanya benda sekecil-kecil benda kan? Uh, belum lagi benda yang besar. Okay? Ha jadi kita kena kena kagum dengan kekuasaan Allah. Kemudian kita kena yakin Allah Maha berkuasa dan tidak perlu kepada pasangan dan keturunan. Ha ini kenapa Allah itu tunggal? Kalau Allah itu ada uh, ada apa ada pasangan, ada keturunan, mungkin kita rasa oh Allah tu sebab dia dapat pertolongan daripada uh, mak dia contohnya kan. Ha ini tak ada eh dia tidak perlukan pertolongan siapa-siapa. Jadi Allah yang aa, mentadbir semua alam ini. Aa, tak kira lah dari segi siang ke malamnya, hidup matinya. Semua Allah yang tadbir. Allah yang urus semuanya seorang-seorang. okey? Hebat kan Allah? Kemudian mempelajari ilmu akidah bagi memantapkan iman. Aa, inilah kita aa, kalau ada masa kita kena tingkatkan lagi keimanan kita. Dengar tentang ceramah-ceramah ataupun tazkirah ataupun buku-buku berkenaan tentang tauhid tentang bagaimana untuk kita tingkatkan keimanan kita mungkin dengan nama-nama Allah dengan sifat Allah eh untuk kita mantapkan lagi iman kita insya-Allah iman yang mantap tidak akan tergugat apabila datang sesuatu aa, dugaan okey kemudian yang keempat Allah tidak serupa sama sekali dengan makhluk Ah, meyakini Allah memiliki sifat-sifat kesempurnaan daripada segala kekurangan. Ha uh, yakin Allah itu sempurna segala benda. Kita je yang tak sempurna, ada kurang. Ha uh, kalau nak kata kita ni handsome kan? Ha uh, tapi sifatnya handsome juga ke? Uh, ha tak, ada juga yang tak sempurna, kan? Ha uh, tapi Allah mempunyai sifat yang sempurna. Okay? tapi uh, kita jangan membandingkan atau menyamakan dengan Allah. Nak kata oh Allah tu mata dia macam mana? dia punya aa, tangan dia macam mana aa, dia makan ke aa, tak boleh samakan eh dia tak sama dengan kita kemudian bersyukur atas nikmat kurniaan Allah ya Allah bagi macam-macam dekat kita kita tengok lah badan kita ni ada mata elok je mata letak dekat atas dahi ya atas dahi pula dekat atas hidung cubalah kalau mata tu letak dekat kepala ke atas kepala macam mana mengadap ke atas Ataupun hidung ni diletak dekat, uh, diletak ke atas, ke atas kepala, kat rambut tu. Macam mana lah agak-agaknya rupanya kan? Cantik ke? Uh, tapi kejadian yang Allah buat ni memang ya Allah, subhanallah cantik dah. Eh, tangan dia ada cukup sepuluh. Eh, kakinya pun sama, jarinya tu elok, cantik je. Cuba kalau jari kita tu macam katak. Kan? Uh, macam mana tu macam kelakar je kan? Uh, maksudnya setiap kurniaan Allah, setiap ciptaan Allah yang cantik yang pelbagai ni ada dia punya aa, dia punya apa keunikan sendiri eh okey kemudian aa, bila kita dah yakin tentang sifat kesempurnaan kemudian kita pun boleh bersyukur atas nikmat kurniaan Allah dan menginsafi kelemahan diri kita yang kurang yang tidak sempurna aa, jadi janganlah kita bila tengok orang tu lemah bila tengok orang tu cacat ke apa yang tak sempurna, yang tak sempurna. jadi kita cuma boleh insaf eh kita kena bersyukur yang kita ni alhamdulillah cukup semuanya dan kita kena aa, yang kita kena akur setiap manusia tu ada kelemahan diri masing-masing cuma kita kena pandai atasinya okey okay, yang seterusnya Okey, apakah dia kepentingan surah Al-Ikhlas? Okey, yang pertama menguatkan pegangan akidah kita kepada Allah yang Maha Esa. Insya-Allah, bila kita betul-betul faham tentang uh, tentang keesaan kepada Allah ni, bila kita uh, apa? Kita betul-betul mendalami eh, mendalami tentang uh, tauhid kepada Allah ni insya-Allah eh, uh, kita akan kuat pegangan akidah kita. Kemudian yang kedua, menghindarkan diri daripada perbuatan syirik. Aa, syirik ni ialah yang menduakan Allah, yang menyekutukan Allah, yang percaya kepada benda lain. Aa, contohnya macam dia pergi dekat bomoh, dia percaya yang bomoh tu aa, ada kuasa, kan boleh cari barang yang hilang. Aa, contoh macam tu lah. Eh? Aa, ataupun yang ada yang aa, tentang aa, yang terbaru ni yang kapal selam N, apa NKI Nanggala apa benda yang dekat Indonesia tu kan. Aa, jadi Uh, ada pula yang boleh uh, tahu dia pergi apa dia boleh pula dia macam baca entah macam mentera ke apa entah dia baca lepas tu dia nampak pula macam mana keadaan orang tu sebelum uh, meninggal kat dalam kapal selam tu kan macam tu kan uh, macam tu lah macam tu macam kurafat lah tu eh Sebab dia bercakap dengan jin sebenarnya eh Dia cakap dengan benda yang dipercaya dekat benda lain Yang tu lah yang dikatakan perbuatan syirik Kita tak boleh nak pergi jumpa orang sebarangan macam tu eh Kita kena yakin apa yang setiap ketentuan ni Allah jadikan tu Itulah dia punya apa kekuasaan dia itulah dia punya ketentuan yang Allah berikan okey Kemudian yang ketiga kita kena sentiasa berdoa kepada Allah. Aa, kalau kita boleh aa, dapat aa, setiap kali lepas solat kita doa betul-betul, minta betul-betul dengan Allah. Kemudian kalau dapat aa, kita cari waktu-waktu mustajab doa, kan waktu bulan puasa hari tu kan kita aa, masa sebelum tauhu, masa sebelum berbuka, waktu mustajab doa ataupun waktu Uh, hujan uh, turun kan, uh, jadi cari waktu-waktu yang sebegini untuk kita sentiasa berdoa, uh, mengemogel Allah kabulkan permintaan kita. Okay, kemudian uh, yang keempat satu kali bacaan surah Al-Ikhlas menyamai satu tiga Al-Quran seperti yang saya cakap tadi. Okay, jadi kena selalu selalulah baca surah Al-Ikhlas. Eh, kemudian ganjaran syurga kepada yang mengamalkan surah Al-Ikhlas. InsyaAllah, Allah uh, kalau kita amalkan kita yakin. InsyaAllah insyaallah syurga akan menanti di sana kemudian diampunkan dosa oleh Allah insyaallah eh jika kita buat apa yang Allah suruh aa, jika kita tinggalkan apa yang aa, Allah larang insyaallah eh percaya kepada apa yang Allah dah tentukan kemudian yang ketujuh membentuk kepribadian muslim insyaallah kalau kita percaya semua benda Uh, yang Allah uh, dah gariskan dalam panduan Al-Quran insya-Allah kita uh, insya-Allah akan cemerlang uh, Semerlang cemerlang okay. kita punya akhlak kita okey uh, baiklah itu sahaja untuk hari ini uh, berkenaan tentang tadabbur surah Al-Ikhlas uh, ustazah harap anak-anak semua faham uh, dengan video yang tak seberapa ini ah ni adalah video lama sebenarnya eh bukan video lama slide lama aa, sebab aa, saya cari dia punya aa, slide yang saya buat tu dah tak jumpa ah yang ini je yang ada jadi saya buat jugalah untuk anak-anak di luar sana moga dengan apa yang saya ah terangkan pada hari ini membantu anak-anak dalam memahami tadabbur surah al-ikhlas saya mohon maaf jika ada kekurangan dalam video saya pada kali ini. Jadi okay, sekian itu sahaja untuk saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.